Majlis Bandar Raya Johor Bahru MBJB menerima sejumlah 26.48 juta ringgit peruntukan daripada Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT tahun ini. Ia bagi menyiapkan 26 projek berkaitan tabung penyelenggaraan Satu Malaysia TP1M. Datuk Bandar MBJB Amran A. Rahman berkata, projek tersebut melibatkan pembinaan dan penaiktarafan kemudahan awam di dalam kawasan Parlimen Johor Bahru dan Parlimen Pasir Gudang. MBJB turut memperoleh peruntukan 98.9 juta ringgit bagi perbelanjaan pembangunan merangkumi 19 projek infrastruktur. Ia bagi mengatasi masalah kesesakan lalu lintas dan masalah banjir dalam usaha memberi keselesaan kepada warga bandaraya. Beliau berkata demikian pada mesyuarat penuh bilangan keempat tahun 2018 dan penyerahan hadiah cabutan bertuah cukai harta Majlis Bandaraya Johor Bahru 2018 di MBJB Johor Bahru.